Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang. Salam sejahtera. Saya Hajah Zaitun binti Haji Husin, ibu kepada Muntaz Jihan binti Abu Jalil. Saya hari ini baru selesai menjalankan ataupun menguruskan perkahwinan anak saya Muntaz Jihan bersama pasangannya Muhammad Amin. Actually today I got a menantu. This is my first orang kata menjalankan wedding of the year. Cik, wedding of the year, I hope so. And then she's my only daughter. She is the third in the family of five. Four boys, one girl. She's the only girl. And I believe so. Perjalanan kenduri pada hari ini run very smooth, very nice, and saya merasa sungguh gembira, bahagia, dan saya kerana saya dapat bertemu dengan saudara mara yang jauh dan dekat, saya dapat bertemu rakan taulan, malah saya dapat bertemu dengan pensyarah-pensyarah saya semasa saya belajar di universiti lalu, dan saya pun tak jangka mereka semua akan hadir walaupun saya cuma SMS dan pesanan dari kawan-kawan ataupun rakan taulan. I'm very happy. In fact, the family from bapa Muntaz Jihan from Johor also, the whole family datang beramai-ramai, which it been sometimes yang saya tak bertemu mereka, dan saya dapat merasakan melalui kenduri ataupun perjalanan majlis seperti ini dapat merapatkan tali silaturahim antara kami, sekeluarga, jiran tetangga, dan malah rakan taulan lah, on the whole of it. In fact, keluarga Amin pun ramai dan saya pun dapat berkenalan. And kebahagiaan saya ni because now I got more friends, more family, and I believe ialah semua Tuhan punya kuasa. Syukur alhamdulillah, dan insyaAllah kalau ada kenduri yang lain, saya harap ianya kehadiran tetamu saya seramai ini, dan tak tahulah semua rezeki Allah. Terima kasih. Terima kasih kepada saya kena sebut juga The Lima Catering, and I'm very happy for the package that I took, and I believe this is a special offer package, and it's a well arranged package, and a few of my friend been asking for this package, and I will introduce this The Lima Catering to them. Thank you very much. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.